Hi guys, hari ni saya dapat beli sepasang kasut Ultraboost 20. So Ultraboost ni namanya is Ultraboost DNA X Juventus. So you can see itu dia. Okay, so memang seronok sebab dulu aku pernah ada kasut Ultraboost, tapi masa tu beli kat US. Tapi tak time tu beli yang second hand lah, tapi tengok tak muat kan. Bukan tak muat, dia ketat. So aku jual balik kat Malaysia dengan harga berfikir dalam 300 ke atas kan. So dapat balik modal. So after beberapa bulan dah tak pakai Ultraboost ni, rasa macam sedap sangat kasut ni. Rasa macam memang best lah kasut Ultraboost ni kan. Sebab satu, sebab dia selesa. Yang kedua, tapak dia sangat lembut. And yang ketiga, dia punya apa orang kata, bila dia balik kaki kita macam stokin tau. Dia macam orang kata, kalau kawan aku cakap, dia cakap macam berjalan atas awan. Seriously, kalau kau pakai ni, antara kasut yang orang memang kalau kau pakai memang kau rasa tak rugilah beli. So ni antara top, orang kata Ultraboost is satu teknologi yang kasut yang sangat best lah buat era 2021 ni kan. So sekarang dah ada Ultraboost 2021, tapi aku yang tu mahal sangat, so aku beli yang ni Ultraboost 2020. So just to let you know that my size is 9.5 US. 9.5 US. Kalau kat UK ada size 9. Okay, semua okay lah. Okay, ni semua kotak dia. Okay, so jom kita unboxing. Alright, let's go. Okay, so guys, kesimpulannya kasut ni, first korang kena tahulah kasut Ultraboost ni tapak dia sangat best. Bila aku cakap dia, bila kau pakai kan, kau rasa macam kat atas awan lah. Macam kau tak rasa macam, tahu baik kata aku nak cakap ringan lah. So aku nak cakap kasut ni memang berbaloi lah dengan harga dia. So it's worth lah. Kalau you nak try, pergi je masuk Adidas try. Try je dulu. So apa-apa pun tu pulang pada minat masing-masing. Aku pun terpengaruh dengan kawan aku. So kawan aku dia yang ajar aku pasal kasut ni. So bila aku balik daripada US hari tu, aku pakai kasut ni lama. Dari US nak balik Malaysia makan lebih daripada 24 jam. Aku
pakai kasut Ultraboost. Masa tu aku beli warna kelabu. Aku beli and memang sedap lah. Memang sepanjang aku pakai tu aku tak rasa macam jalan pun memang terbaik lah. Memang tak sakit kaki lah. So itulah aku nak cerita. So aku tunjuk sikit. So you can see lah kasut ni. Kat belakang ni ada Juventus. Ni memang orang kata untuk Juventus lah. Ni memang edition Juventus punya. Then you can see dia punya stripe lawa kan. Dia punya design pun very nice lah. Bila you pakai dengan baju memang cantik. And dia punya tapak continental. Yang ni jenama tayar tu kan. So dia punya grip memang bagus. So you can tengok lah dia punya teknologi span kat bawah ni memang buat dia sangat best lah. Dia panggil Ultraboost ni sebab dia untuk larian sebenarnya, tapi untuk Ultraboost 2020 ni memang sesuai untuk formal lah. Maksud saya macam untuk jalan-jalan ataupun nak pergi shopping ke, pakai kasut Ultraboost memang selesa lah. To be honest, I would rate this is like once in a lifetime you boleh lah try kasut mahal kan. So memang totally worth lah. So I pun tak sangka, tapi I tunggu 6 bulan juga lah untuk dapatkan kasut ni. Memang best lah. Memang cantik. Okay, tengok Juventus depannya. Okay guys, thank you for watching. So if you like this video, leave a like and subscribe to my channel. I will share more content of this show. Assalamualaikum.